Happy birthday hari satu ke, thank you Fikin. Allah buat kuasa. Tak napok dah ni, terkejung ni. Tak napok dah. Kecil sikit eh, facecam besar sangat lah facecam. Tunjuk dekat lah dia dah kereta, Abjul. Ada tiga dalam kereta, sekejap lagi eh. Sekejap lagi Arif tengok. I need a weapon. Kalau tu kita buka hadiah. Ada tiga hadiah tadi daripada supporter saya, daripada kawan-kawan saya. Sekejap eh, saya buka je. Sempena hari jadi ni, saya nak cari moskit 30 malam ni. Hadiah star, Abel tak mampu lagi buat masa sekarang. Ada masa. Tak apa Abjul, ya Allah, jangan macam tu Abjul. Kita tahu Abjul. Di antara kita tahu Abjul. Kita berkawan macam mana. Thank you so much Abjul eh. Selama ni bersama dengan Arif. Hampir setahun dah Arif rasa. Thank you so much support perang ni. Aku tak ada kelain ni. Kecut. Masuk je lah. Suratan. Kalau kita berpisah itu bukan suratan. Relax. Jangan sedih. Mungkin ini lebih baik sebenarnya. Thank you Nusha Miram. Tu 20 lagi star. Masyita Azhar, terima kasih tu 10 star. Happy streaming kereta. Thank you Ja. Terima kasih. Happy birthday. Thank you Kai. Thank you guys. Yang mana wish birthday, yang mendoakan, terima kasih. Semoga semua doa dimakbulkan. Maaf kalau saya terlupa baca komen. Terima kasih guys. Waalaikumsalam, Akmal Daniel. Ada flare gun. And drop. Aduh, saya open ni. Hai, Louis.
Lari dulu boleh tak? Tapi tak lepas lah kita ke belakang ni. Tak boleh ni, saya sandwich ni. Sandwich. Allahu Akbar. Kena ambil head ground. Selamat malam guys, yang baru masuk. Mama Khairin, happy birthday. Kita terima kasih Khairin untuk 100 bintang. Just tau malam ni rezeki, alhamdulillah. Semoga semua doa dimakbulkan, insyaAllah. Amin. Ada orang nangis ke benda-benda lah. Benda-benda kapok dia belaka. Aduh. Ya Allah. Dia bukan setakat kawan, bukan setakat tu guys. Dia abang. Allahu Akbar.